Cuma oh patut. Hai, Assalamualaikum. Kali ni saya nak share lagi beberapa barang yang saya beli dekat kedai ECO. Okey. Yang pertama adalah saya beli whiteboard kecil ni. Whiteboard kecil ni. Okey. Saya belum buka habis. Whiteboard ni boleh digunakan untuk kita ajar anak-anak kita di rumah. Okey, dia didatangkan dengan marker kecil ni dan juga ada satu skru untuk kita mungkin letak dekat dinding ya. Selain tu kita boleh juga letak sebagai note-note penting ataupun sebagai message board. Okey. Ini dia. Kita try. Okey. Saya rasa ini dia punya pemadam. Okey, bagus, tidak meninggalkan kesan lah. Bagi saya dia punya kualiti okey lah untuk harga RM2.10. Saya rasa whiteboard ini sangat berbaloi untuk dibeli. Okey. Okey. Hari ni semua gadget-gadget cikgu lah ni. Mungkin gadget-gadget untuk kita mengajar anak-anak pun boleh lah. Okey. Barang yang kedua adalah whiteboard eraser. Okey. Whiteboard eraser pun ada dekat kedai ECO ni. Besar pula tu. Okey. Ini dia. Kalau kita nak test dia okey ke, kenalah tulis dulu. Okey, tulis. Saya rasa okey je kot. Okey. Okey, not bad. RM2 okey lah. Okey. Dan yang saya beli banyak sangat hari ni adalah jenis-jenis whiteboard marker. Okey, saya sebenarnya tak pernah pun beli whiteboard marker dekat kedai ECO ni. Sebab dia ada satu perasaan skeptical sikit lah. Macam kita menganggap barang-barang kedai ECO ni mungkin tidak berkualiti. So bila kita pakai tu whiteboard marker yang tak berkualiti ni biasanya meninggalkan kesan kepada whiteboard tu sendiri kan. Bila kita padam dia akan meninggalkan kesan. Saya tak tahulah dia punya walaupun saya tak test, tapi dia ada sedikit perasaan skeptical macam tu. So untuk membuktikan tanggapan saya itu benar ataupun salah, saya beli apa ataupun semua whiteboard marker yang ada kat kedai ECO tu. Saya dapati ada 3 jenis lah. Yang pertama, saya tak pasti dia jenis apa. Dia tulis dekat sini whiteboard marker je. Lepas tu ada chop Jian dekat sini. Made in China. Biasalah kalau barang-barang macam ni dia made in China. Kita test satu. Okey. Adakah dia meninggalkan kesan yang sukar dipadam dekat whiteboard tu? Okey, kita test. Dia punya okey. Okey. Contoh dan kita padam. Saya tengok dekat sini dia macam tak bersih. Betul lah, dia ada meninggalkan sedikit kesan yang tak boleh dipadam. Saya tak pasti adakah kesan ini disebabkan oleh board ini sendiri, whiteboard ini sendiri, ataupun disebabkan oleh marker pen tadi. Marker pen yang kita beli yang jenama ni. Tapi dia memang ada meninggalkan sedikit kesan yang kotor sikit lah. Tapi masih okey, tak adalah sampai langsung mengganggu untuk menulis yang seterusnya. Okey. Itu untuk yang pertama, yang tak ada jenama ni. Okey. Yang kedua, yang ini jenama ni saya rasa semua orang pun tahu jenama Stabilo, tapi dia cuma ada satu batang sajalah. Macam jenama tadi dia ada 4
batang whiteboard marker. Kalau yang ini dia hanya ada satu dan dia bagi pen satu. Untuk harga RM2.10. Okey. Mungkin jenama tu memang jenama yang kita kenali kan. So kita test Stabilo punya. Dia punya tulisan actually sama je, cuma biasanya nak tahu kualiti dia tu sama ada dia meninggalkan kesan foto ataupun tidak. Itu je. Okey. Dia tak adalah tinggalkan kesan foto yang sukar untuk dipadam. Saya rasa Stabilo ni okey lah, cuma dia tak banyak lah. Untuk satu pack ni dia dapat satu saja. Okey. Seterusnya untuk jenama yang sangat famous dekat kedai ECO ni, iaitu jenama Kreati. Ada 3 jenis. Saya tak tahulah apa perbezaan dia. Saya beli ketiga-tiganya. Okey. Yang ini ada 3 batang. Okey. Okey, Kreati ni. Yang ini dia warna kelabu, dia punya pen tu. Okey, dia punya badan tu warna kelabu, ada 4 batang. Dan yang satu lagi ni saya tak pasti apa bezanya. Kejap lagi kita tengok yang ini dia punya badan ni warna putih dan warna biru. Warna dia berbeza dengan yang ini. Yang ini dia ada 3 warna kan. Okey, so kita nak test yang mana dulu ni? Kita test yang ni dululah, yang 3 ni. Adakah yang 3 ini lebih bagus berbanding yang 4? Saya pun tak pasti. Kita test dulu. Macam dah dia punya dakwat ni macam kejap nak habis. Dia ni pun dah tak jelas sangat. Oops. Okey. Okey je juga sebenarnya, tapi dia meninggalkan kesan yang agak kotor jugalah. Sama macam yang tadi tu, yang mula-mula sekali tu, yang tak ada jenama. Okey, kita cuba yang ni pula. Okey, yang ni dia kata kat sini 2 hingga 3 mm dia punya ketebalan dia. Writing distance dia adalah 400 mm. Kita cuba kan. Apa beza dia pun saya tak tahu. Padam. Sama je, tak ada pun susah nak padam ke apa ke, okey je. Tapi saya tengok ni macam lebih bagus lah berbanding yang tadi, sebab dia tidak meninggalkan kesan kepada whiteboard ni. Yang ini lebih baik sikit daripada yang ni, walaupun jumlah dia 4 batang lebih daripada yang tadi. Ini lebih bagus, saya rasa lah, sebab dia tidak meninggalkan kesan kotor dekat board saya ni. Okey, kita cuba yang last sekali yang ni. Dia gemuk-gemuk sikit. Lepas tu dia punya warna dia ni, badan dia ni warna kelabu. Okey. Apa bezanya antara ketiga-tiga ni saya tak pasti. Tiga-tiga ni je nama Kreati. Baca pun dia sama je. Okey, yang ini macam lain sikit lah. Cuma pusat melompat pula. Okey. Okey.
Biar lama dulu sikit, lepas tu kita cuba padam. Okey lah. Sebab dia boleh meninggalkan kesan ataupun boleh memadam kesan kotor yang ditinggalkan oleh marker yang ni tadi. Dia boleh macam menghilangkan kesan marker tadi tu. Baguslah. Erasing marker. Okey. Apa kesimpulannya? Mungkin saya tak dapat bezakan sangat lah. Tapi yang pasti, yang paling saya tak suka tadi yang ni lah. Sebab dia meninggalkan kesan kotor, ataupun dia bila kita padam tu, dia masih lekat lagi dia punya warna. Yang lain so far okey. Cuma kalau kita nak compare lah dengan jenama-jenama yang biasa kita beli, yang famous, biasa cikgu-cikgu pakai kan, outline tu, yang itu boleh refill. Kalau macam ni saya tak tahulah nak refill dari mana. Tapi kalau harga RM2.10 untuk 4 batang, tak perlulah nak refill. Beli je banyak-banyak, habis buang. Bagi saya lah kan. Ni sebab dia tak ada pun. Itu je lah kelemahannya untuk whiteboard untuk kedai ECO ni. Saya rasa tak ada pun yang boleh di refill. Ataupun saya sendiri pun tak tahu cara dia. Saya tak pasti cara dia untuk refill macam mana. Adakah buka bawah dia? Tak kot. Kalau anda rasa anda tahu macam mana nak refill whiteboard marker kedai ECO ni, mungkin boleh tulis dekat komen di bawah. Okey, saya rasa cukuplah setakat ini gadget-gadget yang saya beli untuk seorang cikgu lah, ataupun mungkin kita nak ajar anak-anak kita di rumah. Banyak sangat ni marker saya beli ni. Boleh tahan untuk berapa lama agaknya. Okey. Okey, kalau ada apa-apa komen, apa-apa cadangan tentang whiteboard marker ataupun apa-apa saja, boleh tinggalkan komen anda di bawah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.